Hai, Assalamualaikum. Saya Alung Cham. Hari ni saya nak review barang rare daripada Capal. Alam ni, saya pun tak tahu ni apa ada ni. Biasanya kalau yang lepas-lepas saya buka memang surprise. Sebab apa surprise? Design dia memang lain daripada yang lain. Jom kita tengok Aku dah cakap dah. Aku dah cakap baru. Yang inilah limited editional turns. Korang tengok. Bismillah. Ui, bau kedai guys. Korang tengok details dia, ya Allah. Dia color dia kalau kita tengok daripada lighting ni kat sini dia color lain, kat sini color lain, kat sini color lain, kat sini color lain. Dapat sekali dengan ni apa tempat ni orang panggil? Cover cap. Cover cap. Orang kampung kan tak pakai cover cap. Kita beli topi masuk dalam plastik. Dia bagi cover cap, guys. Jadi, maka dengan ini, hailah. Bagi kita tengok. Ya Allah. Ini macam boleh sangkut yang baru je kalau macam ni pakai ni. Nice guys. Ini topi dia Kita tengok lagi. Takkan topi je dia bagi dalam kotak besar-besar ni kan. Dia Capal dah selawat hari ni. Ramai lupa selawat kadang-kadang kan. Dia bagi. Nampak? Pakai topi bukan sekadar handsome. Biar iman tu top up hari ke hari. Tiap-tiap hari full day. Ni ada selawat Badriyah. Korang boleh amalkan. Nyambil-nyambil letak kat dalam kereta tu kan dalam jam. Jangan menyumpah orang. Selawat. Dapat pahala. Alright. Apa lagi ada? Ini jangan tanya. Ini penanda buku. Untuk yang suka baca buku, bolehlah jadi penanda buku. Yang suka baca Quran lepas solat pun sama. Yang suka baca hati orang, tak payah. Kau nak selit kat mana? Okey? Ini antara eksklusif dia. Lagi. Ini stiker. Katanya stiker. Nak tampal kat mana ikut korang. Tapi dia punya style dia sebenarnya bolehlah tampal kat sini. Dan ini yang saya cakap. Dia keluar sekali je. Tak keluar berkali-kali. Tada. Ini namanya pin. Betul tak? Pin Pin ni bukan sekadar pin. Korang boleh lekatkan dekat beg ke apa. Tetapi ia memang dikeluarkan untuk cap lah. Kat mana letaknya? Kat sini. Kat sini ke? Kat sini ke? Ikutlah. Ikut selera masing-masing. Ada lagi tak? Ada. Ini. Ini apa nama dia? Stiker. Stiker ni korang boleh tampal lah kat peti ais. Dekat kereta ke, kat mana-mana lah, ikut selera. Jadi inilah antara dalam kotak yang eksklusif daripada Capal. Korang dapat topi, korang dapat macam-macam free gift yang ada dekat sini. Okey, dan yang paling penting saya nak bagi tahu, korang pergilah beli topi kat mall mana-mana sekalipun, korang takkan dapat ini. Cap cover ni mahal tau benda ni tau. Sebab apa? Itu yang eksklusif. Dan untuk orang-orang perempuan yang tak tahu nak bagi apa dekat buah hati kesayangan korang ni, orang lelaki ni sebenarnya paling simple korang nak happykan diorang ni. Tak payah beli benda-benda mahal-mahal. Cukup benda yang selalu diorang pakai, yang boleh bagi diorang handsome kembali, diorang dah bahagia. Nah, sayang, happy birthday sayang. Sayang, I love you sayang. Eksklusif dalam box ni. Capal.